Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, nampaknya ramai yang bersetuju bahawa Sanusi perlu tutup mulut dan jaga mulut dia. Kalau tidak, dia akan jadi beban besar untuk Perikatan Nasional nak menang. Terbaru ini, Mursyidul Ampas tegur Sanusi. Nah, Mursyidul Ampas sendiri tegur Sanusi. Jaga mulut. Daripada sahabuddin.com.net, 13 Julai. Mursyidul Ampas Hashim Jassin menegur Sanusi Maknoor supaya menjaga percakapan di pentas politik untuk mengelakkan kontroversi yang menyentuh sensitiviti berkaitan dengan kaum, berkaitan dengan agama dan berkaitan dengan institusi diraja. Hashim yang memberi teguran itu susulan kenyataan Sanusi yang telah didakwa seolah-olah telah memperlekehkan Sultan Selangor berkata pengarah pilihan raya Perikatan Nasional itu perlu lebih bertenaga, perlu lebih bertenang dan berlapang dada. Dia kata Sanusi ke tak kiralah pemimpin mana pun perlu lebih bertenang. Katanya kepada FMT mengulas rakaman ceramah Sanusi yang seolah-olah menyentuh tentang perkenan Sultan Selangor berkaitan pelantikan Menteri Besar Chok Kia, iaitu mungkin dimaksudkan dengan tidak berkualiti. Selepas itu, Ketua Polis Negara Razaruddin Hussein mengesahkan bahawa Sanusi sedang disiasat bagi kesalahan yang berkaitan dengan 3R. Sebelum ini, Sanusi juga yang adalah Menteri Besar Kedah turut pernah menimbulkan, mencetuskan kontroversi menerusi satu podcast keluar sekejap yang disiarkan pada Isnin yang lalu dengan mendakwa orang bukan Islam adalah paling ramai ditangkap atas kesalahan memberi dan menerima rasuah. Mengakui Sanusi sebagai pemimpin PAS yang agak keras, Hashim berkata ucapan menyentuh sensitiviti seolah-olah sukar dielak ketika masing-masing berada dalam mood pilihan raya. Katanya, bila berada di atas pentas ceramah politik, kemungkinan itu ada tidak boleh kawal percakapan kerana kita dalam mood pilihan raya. Perkara itu boleh timbul, katanya mengharapkan supaya semua pihak boleh berlapang dada dan memaafkan sesama sendiri untuk mengelakkan pertikaian itu berlanjutan sehingga ke mahkamah. Jadi baguslah Mursyidul Ampas ini sudah sedar bahawa Sanusi ini perlu jaga mulutnya. Jangan terlalu keterlaluan sehingga boleh menyebabkan diri sendiri masalah. Lebih-lebih lagi kalau sudah menyentuh kepada institusi diraja. Mungkin perkara lain masih boleh ditutup mata sebelah oleh rakyat Malaysia. Tapi kalau sudah menyentuh tentang institusi diraja, ini membuatkan dah tak betul. Kempen itu dah tak ngam, dah melampau. Saya fikir dengan kenyataan terbaru daripada Sanusi itu tidak akan membuatkan kelebihan kepada Perikatan Nasional di Selangor. Malahan ini boleh menyebabkan kebangkitan amarah kepada rakyat Selangor. Mereka sayang kepada raja mereka. Mereka menjunjung kedaulatan raja mereka. Jadi lebih baik berfikir sebelum mengatakan apa-apa. Lebih baik tenang dan bersederhana apabila berkempen. Jangan keterlaluan sehingga melebih-lebih dan menyebabkan Perikatan Nasional kalah. Jangan pula kekalahan Perikatan Nasional di Selangor tiba-tiba pula
kekalahan itu antara faktor dan punca. Sedikit mungkin boleh disebabkan oleh apa yang dilakukan Sanusi ini. Ini adalah satu malapetaka yang besar untuk Perikatan Nasional yang sungguh berharap untuk dapat mengalahkan Pakatan Harapan di Selangor dan Barisan Nasional di Selangor. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, kita hormati, hargai dan kita sentiasa menjunjung perlembagaan negara Malaysia. Dunia Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Akhirnya SPR telah mengumumkan perkara yang dinanti-nantikan oleh seluruh rakyat Malaysia. Perkara di mana SPR telah pun membuat keputusan melalui pilihan raya, melalui Mahkamah Pilihan Raya berkenaan dengan pembatalan keputusan PRK Kuala Terengganu. Dan Selasa ini SPR akan membuat satu mesyuarat khas untuk menentukan tarik pilihan raya kecil untuk Kuala Terengganu. Kita akan melihat di sini apa sebenarnya yang terjadi. Adakah benar kemenangan PAS pada PRU yang lalu ini adalah genuine? Jika selepas ini pilihan raya dilaksanakan sekali lagi dan tidak ada unsur rasuah dan PAS menang lagi, maknanya memang kemenangan itu genuine lah. Tetapi apapun, sudah pun terlajak menyatakan bahawa ada rasuah di sana, memang agak tak menarik lah, agak tak menarik keputusan itu. Tetapi pilihan raya kecil ini akan menarik perhatian seluruh Malaysia untuk melihat sejauh mana genuine aslinya kemenangan itu. Selasa ini, SPR akan bermesyuarat untuk menentukan tarik PRK bagi Kuala Terengganu. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR akan mengadakan mesyuarat khas pada 18 Julai ini untuk menentukan tarik utama bagi pilihan raya kecil Kuala Terengganu selepas Mahkamah Pilihan Raya membatalkan kemenangan Ahmad Amzad Hashim daripada PAS pada PRU 15 yang lalu. Setiausaha SPR Indera Ikmarudin Ishak berkata, Suruhanjaya itu semalam telah menerima laporan daripada Hakim Pilihan Raya berhubung keputusan mahkamah itu mengikut Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954. Sehubungan itu, mesyuarat khas berkaitan urusan untuk PRK Parlimen P036 Kuala Terengganu akan diadakan pada 18 Julai 2023 pada Selasa. Mesyuarat khas tersebut akan dipengerusikan oleh pengerusi SPR Abdul Ghani Saleh yang akan membincangkan tarik-tarik penting PRK seperti tarik kred pilihan raya, hari penamaan calon, hari pengundian, daftar pemilih yang akan digunakan dan lain-lain persiapan bagi melaksanakan pilihan raya tersebut, katanya dalam kenyataan hari ini. Terdahulu, Hakim Mahkamah Tinggi iaitu Muhammad Firuz Jafril telah membatalkan kemenangan Amzan selepas disahkan telah mendapati ada unsur-unsur rasuah dalam pengagihan bantuan kewangan oleh kerajaan negeri menerusi program iPension, iBelia dan iSiswa di antara 15 hingga 17 November tahun lalu, iaitu beberapa hari sebelum hari mengundi. PAS memutuskan untuk tidak membuat rayuan terhadap keputusan itu, walaupun diberi tempoh 14 hari untuk berbuat demikian. Menurut Setiausaha Agung PAS, iaitu Taqiyuddin Hassan, ia dilakukan, iaitu tidak dibuat rayuan supaya ahli parlimen baru dapat dipilih dengan segera berbanding proses rayuan yang memakan masa dan akan menyebabkan kawasan parlimen itu terabai. Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya. Cintai Malaysia aku, kita jaga kita. Kita jumpa lagi. Bye-bye.